So kembali lagi ke rancangan Drone Empire Drone Review. Jadi untuk hari ini kita nak reviewkan model MJX RC Bucks 2 SE. Ini adalah special edition. Dia ialah abang kepada Bucks 2 dan juga Bucks 2C dan juga W. Alright. So ni ialah last size drone. Okay, kamera dia ialah 8MP 1080 HD tapi kamera dia fixed angle. Okay, dia menggunakan motor brushless. Dia punya flight time sebenarnya lebih kurang 15 ke 18 minit jugalah. So dia datang dengan GPS, so boleh return to home. Dia ada juga smart mode dan juga headless mode. Okay, so untuk kat remote, apa yang kau boleh nampak, first sekali lah dia punya auto take off dan landing. Ni lah untuk armkan motor, return to home, ambil gambar dan juga video. Headless mode dan juga yang ni dipanggil sebagai GPS mode. So bila switch on, ni lah telemetry dia. Okay, yang atas ni lah untuk bateri remote, bawah lah untuk bateri drone. Dan ni lah mode dia. Inilah ketinggian dia daripada kita dan juga distance dia. Dan ni ialah GPS, kekuatan GPS. Okay, so apa tunggu lagi, jom kita fly kan. Cara nak guna ialah korang tekan button arm dan hidupkan, kemudian plug in battery. Alright, so sementara dia tengah buka, buka dia punya apps dia. Connection dah siap. So korang tinggal kena calibrate dia. Okay, dah klik hijau. Pandangkan ke bawah dan juga pusing lagi 2 kali. 1 2. Okay, siap. So merah depan, kuning belakang. Kalau dah hijau, maksudnya GPS dah lock. Okay, so untuk apps dia lah pakai Bucks 1769FD. So dah connected. Sekarang tinggal buka apps dia, iaitu Bucks Go. Okay, kita buka Bucks Go. Korang pilih drone korang. Okay, Bucks 2 SE, dah tekan go lah. Next, klik. Okay, so ni lah quality camera dia. Buka stiker sikit. Alright. Okay, so apa tunggu lagi, kita tunggu GPS lock dan terus fly lah. Teruskan GPS dah lock, merah dan juga hijau. Dah boleh arm dan kita take off. Arm kat motor. In the sky, gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through.